Arungan di bahagian udara dimarkah oleh pengadil. Tolakkan terus sebelah kiri. Cari Nathaniel. Tolak ke bahagian tengah. Baik sekali larian yang dilakukan. 1-1 dengan goalkeeper. Gol untuk pasukan Kelantan daripada Nur Syamil. Jarang-jarang beliau memegang bola. Sekali colokan yang begitu hebat daripada Nathaniel. Ringo mencari beliau. Satu tap mudah menggunakan kaki kanan menewaskan sekaligus penjaga gol Selangor Khairul Azhar Makhaled. Untuk tap mudah, lihatlah, ah tenang, Nur Syamil menjadikan gol pertama untuk Kelantan FC.